Malaysia Airlines membatalkan penerbangan MH370 dari Kuala Lumpur ke Taipei dan penerbangan MH367 dari Taipei ke Kuala Lumpur semalam susulan cuaca buruk yang disebabkan oleh Taufan Gaimi. Menurut Malaysia Airlines, penumpang terjejas yang ingin menukar penerbangan atau membatalkan perjalanan boleh berbuat demikian melalui MyBooking di laman sesawang www.malaysiaairlines.com. Malaysia Airlines memaklumkan penumpang boleh ke sembang langsung di laman sesawang berkenaan atau menghubungi Pusat Hubungan Global Malaysia Airlines. Malaysia Airlines juga menegaskan keselamatan penumpang dan kru adalah keutamaan. Agensi Meteorologi Taiwan telah mengeluarkan amaran laut dan darat bagi Taufan Gaimi yang dijangka mendarat di daerah Yilan antara lewat malam Rabu dan awal pagi Khamis. Agensi itu meminta penduduk yang tinggal di sepanjang sungai supaya sentiasa berwaspada manakala ahli meteorologi meramalkan ribut petir di kebanyakan kawasan dalam tempoh beberapa hari akan datang.